Gomez. Abang Gomez. Turun ke sini. Om Gomez. Om Gomez. Sambut. Hidup Om Gomez. Bersemangat Kalteng. Oh, semangat. Ya, Kalteng menang. Ya, semangat. Yo Yunto. Oh, Pajar. Mas Barito juga tuh. Nah, Robi. Rijal. Mana Patrick Wang, guys? Pabel. Mana Patrick? Patrick, hey, Patrick. Tegol. Latihan mainlah. Gede. Eh, gede. Gede. Patrick. Pabel. Hah? Yo masuk. Mana anunya? Gomez. Sudah berdua dulu. Sudah. Lo pertama ada. Dibuka. Ya, aku bakal habis.